سبحانك يعني لا إله إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم علينا إنك أنت رب سرنا من في من حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم نعم نعلم نعرف بها ونعرف كما اللهم المقربين

yang ke-24 zikrul adai awil qada'i sunat yang ke-24 nya ialah zikrul adai menyebut akan ada awil qada'i artinya qada maknanya ketika kita niat itu sebutkan tunai atas uh, qada dengan maknanya sekiranya kalau sembahyang kita itu adalah sembahyang tunai, kita sebut adaan. Ha, kalau sembahyang kita itu ialah sembahyang yang qadha, maka sebut qadhaan. Ha, itulah yang maksudnya. Itu adalah sunat. Jadi, usalli fardaz zuhri, ha, yang akhirnya <coughs> kemudian ada an kalau sembahyang tunai uh, artinya kalau sembahyang qada qada an itulah yang maksud dengan kata zikrul ada awil qada uh, sebut akan ada dan sebut akan artinya sebut akan qada mengikut sembahyang masing-masing <coughs> yang ke-25-nya ni, ialah niyatul imamati. minal imami li jum'ati wal mu'adati wal manzurati jama'atan wal muqaddamati fil matari haitsu tajibu fihinna ha, uh, yang ke-25 sunat yang ke-25-nya ya niyatul imamati niat jadi imam ha, uh, niyatul imamah uh, kalau imam tidak ada ta di belakang tu mana orang yang jadi imam uh, kalau imam uh, tak ada ta tidak ada ta uh, di belakang mim tu maknanya kenapa seorang yang jadi imam Uh, diri imam uh, Adapun Perkataan imamah Mana jadi imam uh, Imam Jadi imam uh, Imam Niyatul imamati Niyat jadi imam. Uh, Niat jadi imam <coughs> uh, Niat jadi imam Niatul imamati Niat jadi imam Niat niat jadi imam kita katanya imaman lillahi taala imaman <coughs> tapi niat jadi imam ini uh, minal imami daripada orang yang jadi imam minal imami daripada imam daripada orang yang jadi imam tapi orang yang jadi imam di mana yang kata sunat jadi imam sunat niat imam <coughs> li ghairil bagi sembahyang lain daripada sembahyang jumaat. Eh uh, li ghairil bagi sembahyang yang lain daripada sembahyang jumaat. Uh, adapun niat jadi imam pada sembahyang jumaat itu adalah wajib. Eh uh, <tuh> niat jadi imam pada sembahyang jemaat itu adalah wajib sebab sembahyang jemaat adalah aa, syarat bagi nak sah jemaatnya ialah berjamaah aa, sebab tu kalau orang yang jadi imam tak niat jadi imam tidak sah sembahyangnya aa, jadi maknanya dia tu sembahyang seorang diri walaupun dia tu lebih daripada 40 sekalipun aa, walaupun imam tu lebih daripada bilangan 40 sekalipun Uh, maknanya makmum dah 40 uh, Jadi 41 dengan imam Atau uh, lebih banyak daripada itu uh, Sekalipun kalau imam jemaat tidak niat jadi imam Maka sembahyang imam itu tidak sah uh, Begitu juga wal mu'adati <coughs> Dan uh, yang sembahyang sunat uh, Dan sembahyang sunat mu'adah dan sembahyang sunat imam uh, muadah Maknanya kalau orang yang jadi imam uh, sembahyang sunat muadah maka wajib juga niat jadi imam uh, sebab sembah yang muadah sunat muadah di sini syarat nak sahdiannya ialah berjamaah uh, syarat nak sahdiannya ialah berjamaah uh, sunat muadah tu uh, kalau ingat pada kitab yang dulu kita dah dah uh, dah, dah dah jelaskan Ha, tapi kita ulang baliklah. Uh, sunat mu'adah tu dengan maknanya sembahyang fardu kita dah sembahyang. Ha, contohnya kita dah sembahyang fardu zuhur. Ha, kita dah sembahyang fardu zuhur tiba-tibanya ada satu jamaah sembahyang zuhur pula. Kita dah selesai, kita dah siap dah sembahyang zuhur. Tiba-tibanya datang suatu jemaah ha, uh, atanya seorang kemasalan atau berjamaah kemasalan uh, mereka nak sembahyang zuhur aa, maka kita pun sembahyang zuhur pula sekali lagi maka sembahyang zuhur pula sekali lagi itu yeah. jadi sunat maka itulah dikatakan sunat muadah maka sekiranya kalau kita jadi imam aa, jadi imam sembahyang sunat muadah maka wajib di atas kitanya niat jadi imam aa, yang ketiganya masalahnya ialah wal manzurati jamaatan sembahyang yang dinazarkan berjamaah. Wal manzurati sembahyang yang dinazarkan berjamaah. Jadi kita menazar apabila kita menazah nak sembahyang berjamaah. Maka kalau semata-mata sembahyang tidak jemaah, tak lepas daripada nazar. Tak lepas daripada tutup tan nazar. Aa, tak kira lah, semua yang mana mana sekalipun kalau kita niat ber aa, kita nazar nak berjamaah maka aa, tak dapat tidak mesti nak lepas daripada nazar itu aa, mesti kena ada niat jadi aa, kena niat aa, mesti kena niat berjamaah sekiranya kalau kita jadi imam maka niat jadi imam itu adalah wajib untuk nak menghasilkan jamaah. Ha, dan terusnya wal muqaddamati fil matari dan sembahyang yang pertama yang didahului mana sembahyang yang pertama fil matari pada hujan yakni pada maknanya sembahyang yang pertama ketika kita hendak jamuk Uh, jamuk sembahyang kerana hujan. Ha, kita maklum bahawasanya apabila ada hujan itu boleh kita nak jamukkan asar di asar di dalam zuhur boleh kita nak jamukkan isya di dalam maghrib dengan sebab kedatangan hujan maka sembahyang yang pertama ialah sembahyang zuhur kalau waktu siang aa, kalau waktu malamnya ialah semayang yang pertama ialah semayang maghrib. Aa, jadi maknanya Uh, apabila ketika kita pergi ke surau, pergi ke masjid itu Kita semayang uh, zuhur uh, Untuk nak semayang zuhur pada ketika itu ada hujan uh, Tapi syarat dia tu lebih panjang lagi lah kita sebut sepitar lalu <coughs> uh, Maka sekiranya kalau ada hujan tu boleh kita nak jamu akan asar di dalam zuhur Mana selepas pada semayang zuhur uh, Kita teruskan semayang asar Nah ha, supaya ha, apabila kita balik daripada sudah tu jadi waktu asar tu tak payah kita datang kepada masjid lah ha, sebab hujan ha, takutnya basah pakaian pula susah ha, begitu juga lah maghrib maka syarat bagi naqsah jamuk kalau kita nak jamuk dengan sebab hujannya mesti berjamaah pada sembahyang yang pertama ialah sembahyang zuhur ataunya sembahyang maghrib sebab dia jamuk dengan sebab hujan tu dia ada satu saja ialah jamuk takdim. Ha, uh, jamuk tu jamuk takdim. <coughs> dia syarat dianya ketika kita sembahyang yang pertama uh, syaratnya sembahyang yang pertama itu sembahyang zuhur atau sembahyang maghrib berjamaah. Berjamaah. Ha, uh, kemudian Aa, ketika kita beri salam dengan semayang zuhur atau semayang maghrib itu ada hujan. Dan hujan tu berterus sehingga kita mulai dengan asar atau kita mulai dengan isya. Nah, ha, itu syarat dia lebih kurangnya begitulah. Maka aa, sekiranya kalau kita jadi imam pada zuhur itu, aa, kalau kita jadi imam pada maghrib itu yang kita nak jamuk dengan sebab hujan tu, maka wajib di atas kita niat jadi imam. Uh, sebab tu dia katanya haitsu tajibu fihinna sekira wajib ia ia ya jamaah Fihina pada empat sembahyang Fihina pada demikian itu uh, pada empat pada jumaat pada muadah pada manzurah pada al muqaddamah uh, gitu jadi pendek katanya <coughs> masalah niat jadi imam Uh, masalah niat jadi imam pada sembahyang jemaat, pada sembahyang muadah, pada sembahyang nazar berjamaah, pada sembahyang yang pertama pada masalah jamuk sebab hujan, maka niat jadi imam pada empat masalah itu adalah wajib. Uh, empat pada empat masalah itu adalah wajib niat jadi imam bagi orang yang jadi imam. Uh, maka sembahyang yang lain daripada empat itu tak wajib berjamaah. Bukan tak wajib maknanya tak jadi syarat bagi naqsah. Memanglah wajib. A, a, apa dia? A, lain sembahyang yang lain daripada empat itu tak wajib berjamaah. Semangnya zuhur tak wajib berjamaah. Ha, semayang tarawah pun tak wajib jemaah. lain daripada sembahyang jemaat ah, lain pada empat tu tak wajib berjemaah tetapi uh, walaupun tak wajib jemaah tapi disuruhkan berjemaah ha, uh, begitu kalau semaya fardu walaupun jemaah tu tak wajib uh, tak wajib aini lah ha, uh, tak menafi kata wajib fardu kifayah sunat muakkad tu tak menafilah jadi semayang lain-lain daripada empat itu kita cakap dengan secara mudahnya ialah tak wajib dengan maknanya tak jadi syarat Ha, berjamaah tu tak jadi syarat. Ya, jemaat tu kalau semai jemaat, kalau tak berjamaah dia tidak sah. Ha, tak semacam zuhur. Zuhur kalau tak berjamaah sah zuhur itu. Ha, lepas tu nak masuk dalam hukum jamaah tu masuk dalam hukum sunat mu'akat ke masuklah uh, fardu kifayah ke itu tengoklah. Ha, mengikut khilaf. Tetapi semayang jemaah, semayang mu'adah, semayang manzurah jemaah, mukaddamah Semayang yang dulu, yang pertama pada jemaah hujan tu Disyarak pada naqsah dia nya ialah berjemaah Lalu tu niat jadi imam tu wajib ha, Ada pun sembahyang yang lain-lain tu Jemaah dia tu tidak jadi syarak bagi naqsah Dengan mana semayang zuhur atau semayang taraweh, semayang duha, semayang apa tu Kalau tak jemaah pun sah <coughs> Kalau tak jamaah pun sah. Ha, maka aa, dengan sebab tak jadi syarat itulah pihak jadi orang jadi imam tu sunat bagi mari, bagi dia niat jadi imam. Aa, tetapi pada pihak makmum aa, wajib kena niat jadi makmum supaya sah mengikut. Nah, pada pihak makmum pada semayang biasa lain pada empat semayang itu wajib kena niat jadi makmum supaya sah mengikut. Sebab setengah daripada syarat nak sah mengikut imamnya, kena niat mengikut imam niat jadi makmum. Adapun imam itu sema semayang dia kalau dia tak niat jadi imam pada semayang yang lain pada ampat tu maka jadi semayang seorang diri. Maka untuk imam untuk nak dapat fadilah jemaah juga mestilah dia tu kena niat jadi imam untuk nak dapat fadilah Maknanya sunat lah sunat bagi orang jadi imam untuk nak dapat fadilah jamaah yang kata 27 itu sunat bagi imam tu niat jadi imam jadi niat jadi imam oleh niat jadi imam pada semayang lain pada empat itu disunatkan supaya dapat fadilah jamaah Aa, begitu. Bukan syarat bagi nak sah mengikut kita kepada dia. Aa, masalah mengikut tu dia tak niat jadi imam pun sah kita mengikut. Uh, ni, kalau dia tak niat jadi imam pun kita sah mengikut dia, kita makmum sah mengikut dia tetapi dia lah tak dapat fadilah jamaah Ah, begitu <coughs> Ah, jadi pada katanya lain daripada empat sembahyang itu niat jadi imam itu adalah sunat. Supaya nak dapat fadilah jamaah yang 27. <coughs> uh, jadi pendekatannya kembali kepada uh, masalah yang ke- uh, Masalah yang ke-21 uh, ialah menyebutkan bilangan rakaat. Masalah yang ke-22 ialah uh, niat menghadap kiblat. Uh, dan masalah 23 ialah uh, al-idhafah ila Allah makna niat uh, kita niat katanya kerana Allah lillahi taala dan sebutkan adab dan sebutkan qada dan niat jadi imam itu maka adalah perkara itu adalah perkara yang sunat kesemuanya. Ah uh, jadi kita dua kali. Uh, jadi belum pada belum pada kita nak takbiratul ihram belum pada sebelum pada kita nak takbiratul ihram kita mengucap usalli ha kita kita panggil begitu kita mengucap usalli tetapi dalam kitab dia kata apa dia ha, at-talaffuz binniyati ha dalam bahasa kitab tu pada ha, do, pada rakam 20 20 tu dia kata at-talaffuz binniyah ha kita terkena dengan kata baca usalli ha jadi maknanya Aa, ketika kita baca Usalli, itu sunat kita menyebutkan semua tadi. Usalli fardaz zuhri arba'a raka'atin. Itu aa, Usalli fardaz zuhri. Aa, kita sebut dengan mulut, belum pada nak takbiratul ihram. Aa, itu sunat kesemuanya. Usalli fardaz zuhri arba'a raka'atin. <coughs> Apa dia lagi? Mustakbilal qiblati. Uh, adaan ke atau qadaan ke uh, apa tu makmuman ke kalau kita jadi makmum uh, kalau kita jadi imam imaman ke uh, lagi pula nya lillahi taala uh, <coughs> uh, atulah mana-mana pun tak tak mesti sebut teratur macam kita maklum tu pun boleh uh, usalli lillahi taala usalli fardhuz zuhri uh, usalli fardhuz zuhri lillahi taala adaan mustaqbilan lil qiblati arba'a raka'atin sebutlah mana-mana dulu sekalipun tak tak mesti ikut tertib yang kita dah dah ingat tu. Ah uh, usalli lillahi taala fardhaz zuhri. Tak uh, pun tak apalah. Ah uh, sebutlah mana-mana dulu sekalipun ah uh, tetapi tertib yang kita hafal itu yang kita selalu baca tu itu terbechomeh. Ah itu terbechomeh. Uh, usalli fardhaz zuhri arba'a raka'atin ah uh, adaan ma'muman mustaqbilal qiblati lillahi ta'ala. <coughs> Itu tabi' tabi' afdhan <coughs> Kemudian asal pah pada kita baca dengan mulut, kata dengan mulut belum pada takbiratul ihram, maka apabila sampai masa kita pun takbiratul ihram. Apabila kita takbiratul ihram, ketika kita takbiratul ihram itulah niat sembahyang. Niat di dalam hati. Ha, situ Di situlah dikatakan niat. Pada masa kita takbiratul ihram. Maka sembahyang kalau sembahyang biasanya aa, lain pada sembahyang jemaat, lain pada sembahyang mu'adah, manzurah, jamaah, muqaddamah tadi. Aa, maka aa, selain daripada kosat ta'arud ta'ayun kalau sembahyang fardu, aa, lain pada fardu jemaat, maka adalah wajib dalam niat. Uh, itu adalah wajib. Sebutan niat kita dalam hati tu. Sebutan niat kita dalam hati, kosat ta'arud, ta'yun adalah wajib. Ha, uh, maknanya kalau tidak ada kosat, kalau tidak ada ta'yun, ta kalau tidak ada ta'arud uh, dalam niat kita maka niat tu tidak sah kalau sembah yang fardu. Aa, uh, <tuh> lepas tu Aa, di mana kosatnya ha, seperti kata kemarinnya ialah kosat tu saja aku sembahyang itu mana kosat aa, sebab kosat tu mana nak buat aa, sengaja aku sembahyang itu nak buat aa, kemudian ha, <coughs> ta'yin tu sebutan zuhur aa, sebutan zuhur tu adalah ta'yin tentang perkataan zuhur tu adalah ialah ta'yin Ha, uh, ada pun sebutan fardu tu adalah ta'arud. Jadi kita katanya sahaja ku fardu zuhu. Uh, dah cukup lah. Uh, untuk asalnya. Ha, uh, malaikan kita jadi makmum. Uh, itu wajib kena sebut makmuman artinya iktidaan. Uh, niat jadi makmum artinya niat iktidaan mengikut imam. Uh, kemudian selepas pada ada kosak ta'arud ta'ayun. Uh, maka lain uh, kalau kita berjamaah tak kalau kalau kita semayang seorang diri semayang fardu contohnya semayang fardu zuhur kalau kita semayang seorang diri tak jadi makmum bagi siapa-siapa uh, maka sekadar itulah yang wajib di atas kitanya uh, saja ku semayang fardu zuhur uh, sekiranya kalau kita tak kosar, uh, kalau kita tak kosarkan zuhur, semayang biasanya, sahaja ku semayang fardu zuhur, dah cukup lah. Aa, ketika kita sembahyang fardu zuhur seorang diri apa tu itu dah dah cukup cukup tu nisbah yang wajib tu dah cukup kemudian dalam niat kita kita tambah lagi sebut bilangan rakaat <coughs> itu adalah sunat dalam niat kita lah dalam masa takbiratul ihram lah aa, selain pada saja aku semayang fardu zuhur selain pada tu adalah sunat kesemua jadi dalam niat kitanya Ha, niat dalam hati tu ialah sebut bilangan rakaat adalah sunat. Sebut menghadap kiblat pun, ha, pun adalah sunat. Sebut lillahi ta'ala pun adalah sunat. Sebut adaan, artinya kadaan tu pun adalah sunat. Ha, begitu. Ha, dan sekiranya kalau kita jadi imam zuhur masalah, maka niat jadi imam kitanya pun adalah sunat juga. <coughs> ha, begitu. Ha, itu masa kita niat. Uh, malaikat uh, pada Jumaat uh, tapi jaga sikit masalah sebut bilangan rakaat sebut bilangan rakaat itu adalah sunat kalau sembahyang biasa Malakan kita nak qasar sebab kita musafir maka sebut bilangan rakaat itu adalah wajib nah uh, gitu uh, <coughs> jadi yang yang jadi tambahannya uh, sebut bilangan rakaat itu sunat kalau biasanya <coughs> tetapi kalau kita nak, uh, kalau kita nak qasar maka adalah wajib uh, sebut bilangan rakaat sebut kata usolli fardhu uh, zuhr uh, saja kusmain fardhu sebutnya uh, dua rakaat artinya qasar uh, kita sebutnya begitu dalam niat kita dalam hati uh, dan juga masalahnya yang uh, masalah jadi imam Uh, masalah jadi imam kalau imam sembahyang biasanya ah uh, niat jadi imam tu adalah sunat tetapi kalau jemaah uh, pada apa sembahyang tu dengan sebab syarat nak sah dia berjemaah maka niat jadi imam wajib niat jadi makmum pun wajib juga uh, dan sekiranya kalau sembahyang mana-mana sekalipun tak kira sembahyang fardu sembahyang sunat sekiranya kalau kita jadi makmum orang maka wajib kita niat jadi makmum supaya sah kita mengikut. Ha, begitu. ah ha, itulah ha, masalahnya cara kita niat. Ha, ada yang sunat, ada yang ada yang wajib. Adapun kalau sembah yang sunat mutlak kalau sembah yang sunat mutlak yang nak ada kosat sahaja. Ha, kalau sun, sembahyang sembah yang sunat mutlak ha, bukan dia tahajud tak macam tahajud lah. Ha, tak macam apa dah tak macam semayang sunat tarawih sunat duha dan seumpamanya yang ada sebab tu ha, maka semayang sunat mutlak ni tak tak syarat yang lain malaikat syarat kena ada apa Qasad saja saja aku sembahyang ha, maka yang lain tu jadi sunat ke semuanya saja aku sembahyang ha, maka ha, masuk dalam bagai sunat mutlak juga ialah sembahyang hajat. Yang kita panggil kata semah hajat tu masuk dalam bagai sunat mutlak ha, Sebab tu tak payah tanya tu nak niat macam mana kalau nak nak yang hajat ha, Saja ku semah yang cukup ha, ha, Saja ku semah yang ha, cukup <coughs> Sunat tak sunat pun tak payah sebut ha, Saja ku semah yang dah cukup Uh, itu nak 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 cakap kalau wajibnya kena kena ada qasad saja saja aku sembahyang uh, supaya jan, supaya menunjuk kata aku ni sengaja nak sembahyang. Uh, yang lain pada tu sunat kesemu saja aku sembahyang sebut sunat pun sun, uh, adalah sunat. Kalau kita sembahyang sunat mutlak. Uh, saja aku sembahyang uh, dua rakaat uh, mengadak kiblat uh, kerana Allah. Uh, <tuh> Uh, yang lain tu adalah sunat. Uh, tetapi kalau kalau sembahyang uh, <coughs> uh, kalau sembahyang hajat tu kalau kita nak kalau kita berjamaah maka pada pihak makmum tu niat jadi makmum tu wajib jugalah sebab supaya kita boleh mengikut imam sah mengikut imam. Adapun imam sunat niat jadi imam. Ah uh, begitu. Uh, Adapun kalau sunat uh, sunat yang seperti sunat tarawih, uh, sunat raya maka itu ada Uh, wajibnya kosak dan tayun saja. Ha, uh, saja sembahyang tarawih. Sebab tarawih tidak ada malaikat sunat. Ha, uh, malaikat orang nazar lah pun kalau nak jadi wajib pun. Ha, uh, saja sembahyang raya. Ha, uh, usalli idil fitri. Ha, uh, usalli idil fitri. Ha, uh, saja sembahyang raya fitrah. Uh, katalah. Ha, uh, jadi maknanya wajib dia ni ialah sekadar Qasad dan Ta'ayun. Ta'arut tak payah. Haa, begitu. Haa, maka la da da di dalam niat kitanya, pada masa kita niat tu, lain daripada itu, maka adalah sunat kesemuanya. Haa, begitulah. Aa, masalah aa, pada masa kita niat, aa, lain daripada Qasad, ta Ta'arut, Ta'ayun, pada masalah semayam fardu biasa, aa, <coughs> Semuanya jadi sunat Malaikan kalau kita kosah Malaikan kita jadi makmum Malaikan aa, imam. Aa, Malaikan kita jadi makmum Malaikan kita kosah Kalau kita kosah tu wajib kena nyebutkan bilangan rakaat Malaikan kita jadi makmum Maka wajib kita niat jadi makmum Atau niat mengikut imam aa, Begitulah aa, <coughs> Itu nak, nak bagi lanjut lagi tu Kita belajar dalam rukun niat lah Habis di situ yang ke-26 qat'u hamzatil jalalati fit takbiri wa an yasilaha bima qabalaha yang ke-26 qat'u hamzatil ke jalalati dia qat'u ni maksudnya dia dia nak nak faham qat'u ni apa dia dia hamzah dia hamzah hamzah ni uh, harah hamzah dia dia kita kita kena bagi betul sikit faham kita uh, kalau kita belajar tajwid tu ada kalanya hamzah dengan alif tu nak nak uh, nak bilang satu uh, padahalnya begini dia dalam tulisan tu macam uh, tulis betul tu ada kalanya alif, ada kalanya hamzah. Kalau alif tu ia di, tidak berbaris. Kalau alif tu tidak berbaris. Uh, tetapi kalau kita belajar tu alif fathah a yang baca a i u tu bukan dia alif, adalah hamzah. Alif tidak berbaris sama sekali. Aa, alif tu ialah sekadar nak memanjangkan suara saja baris-baris patah kemudian dipanjangkan maka jadi alif ba aa, jadi alif aa, ta aa, jadi alif aa, kalau ba tak ada alif aa, kalau ta itu ada alif <coughs> kemudian yang yang ada baris san itu a i u tu bukan dia alif bukan hamzah Ha, itu kita beza sikit. Ha, yang yang nampak bentuknya sama tapi ha, kalau ada baris itu ialah bukan alif bahkan hamzah. Ha, sebab tu kalau kita tengok kepada tulisan yang tulisan bahasa Arab yang baru sekarang ya. Ha, kalau dia alif sahaja rumah alif bentuk alif macam tungkat tu. Ha, itu alif. Ha, Malaikan kalau nak jadi hamzah dia ada tulis ha, kepala hamzah di atas ke di bawah. Uh, kalau nak A I U mesti kena ada kepala Hamzah di atas, atanya di bawah, mengikut baris dia lah. Uh, maka <tuh> itu dikatakan Hamzah. Uh, uh, walaupun kita masyuk katanya Alif semua sekalipun, uh, Alif Fathah A uh, Alif Baw A uh, Alif Kasrah I uh, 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 itu itu bukan dia Alif, uh, tapi uh, masa kita belajar Tajwid itu memanglah begitulah uh, panggilannya tetapi sepatutnya ah bahawasanya kalau alif tu dia tidak berbaris. Kalau kita tengok bentuk alif tetapi baca fathah, baca dhammah, baca kasrah, bagi atas, bagi di bawah, bagi depan, aa, maka adalah hamzah bukan dia alif. Seperti Allah Allah yang depan pada lam tu apa dia? Bukan alif, bukan hamzah. Allah. Ha, Alhamdu, Alhamdulillah, Aldu. Ha, kita ada bagi kan? Al, ha, maka itu bukan dia. Ha, bukan dia apa dia? Bukan dia Alif. Bukan Hamzah. Ha, tapi tengok tulisan tu macam Alif lah. Ha, tapi ingat, ha, kita kira di bacaannya kalau ada bagi itu ia dah Hamzah. Ha, itu untuk nak mengenalkan Hamzah berbeza daripada Alif. <coughs> Kemudian, Hamzah tu pula dia ada dua macam ada dua bagai satunya Hamzah Qatak yang keduanya Hamzah Wasal Satunya Hamzah Qatak yang keduanya Hamzah Wasal Hamzah tu ada dua, satunya Hamzah Qatak dan yang keduanya Hamzah Wasal Haa Maka macam mana Hamzah Kotak uh, Hamzah Kotak tu dengan mana Hamzah uh, Yang wajib, yang mesti kita ber membariskan dia semata Hamzah Kotak tu ialah Hamzah yang kita membariskan dia Semata-mata Seperti Akbar uh, Hamzah Akbar tu ialah Hamzah Kotak uh, Ada Adapun <tuh> hamzah pada Allah a a Allah adapun hamzah di situ Allah aa, hamzah pada alif lam tu itu adalah hamzah wasal dengan maknanya hamzah wasal tu kalau kita mulai dengan dia dia ada baris tetapi kalau dia duduk kat tengah dia tidak baris ha tengok alhamdulillah aa, ada a tapi cuba kita tambah wow di depan walhamdu. Ha, kalau kita baca di, di mulai dengan dia alhamdu. ah, alhamdu. Tetapi kalau kita tambahkan di depan dia bu, ha, kita baca walhamdu. Kita tak baca wa alhamdu, tak baca begitu salah. Ha, walhamdu. Ha, walhamdulillah. Ha, apa dia? Sami Allahu liman hamidah Rabbana walakal hamdu walakal hamdu bukan, bukan walaka alhamdu ha, kalau kita sambung walakal hamdu kalau kita berhenti walaka alhamdu ah ha, begitu ah ha, begitu juga alif pada Allah kalau kita mula itu dia ada barilah ah ha, dia ada baris maka alif pada Allah itu ialah asalnya hamzah wasal sebab kalau kita mula Allah tetapi kalau kita sambung dia tidak ada alif. Ha, wallah. Wallah. Ha, macam orang supah dia kata wallahi. Wallahi. Sebab tu kita mengucap asya la ilaha illallah. Illallah. Bukan illa Allah. Ha, kalau malaikan kita wakaf. La ilaha illa Tapi kalau kita sambung alif tu tak ada. Ha, jadi illallah ah ha, gitu ha, maka alif pada hamzah pada Allah tu adalah hamzah wasal ah ha, hamzah wasal ah ha, maka apabila kita nak nak mengucap takbiratul ihram ha, hamzah pada Allah tu adalah hamzah wasal ha, hamzah wasal tu kalau kita mulai dengan dia dia ada baris tetapi kalau dia duduk di tengah kita mulai dengan yang lain dia tidak berbaris Haa maka <coughs> maka disunatkan kita menjadikan hamzah itu hamzah itu mana, qat' iaitu mana qat'ul hamzati ah mana jadikan hamzah itu hamzah A, qat' ah Hamzati hamzatil jalali dikandaki al jalali itu lafaz Allah A, lafaz Allah al jalali itu lafaz Allah qat'u hamzati Jadikan Hamzah kotong. Jadikan Hamzah lafaz Allah itu Hamzah kotong. Itu maksudnya begitu. Jadikan uh, Hamzah pada Allah pada lafaz Allah itu Hamzah kotong. Fit takbiri pada ketika takbir, yakni takbiratul ihram. <coughs> uh, <coughs> dengan maknanya kita baca Allah. kita baca Allah. kita baca Allah. Ha, jangan jangan lenyap Hamzah tu. Ha, lagi pulanya. Wa alla yasilaha dan bahawa tiada sambung. Ia, ia seorang. Wa alla yasilaha wa alla dan bahwa tiada sambung ha, ha bahwa tiada sambung akan dia akan hamzah bima qablaha dengan dengan barang yang sebelum padanya sebelum pada hamzah ha, dengan dengan haraf yang sebelum pada dia apa yang sebelum pada dia nya dia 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 begini contohnya kita kita baca usalli Ya, dia, dia kata Allah yasilah dan bahawa tiada sambung dengan benda sebelum padanya sebelum pada Hamzah. Nah ha, seperti kita baca usalli. Ha, kita direct dengan Allahu Akbar. Cuba kita kata. Usalli fardaz zuhri arba'an raka'atin sampai akhir. Lillahi ta'ala Allahu Akbar. Ah ha, kita sambung gitu. Itu ha, tu jangan buat gitulah. Ha, tapi kalau begitu pun sah. Usalli li usalli fardha az-zuhri arba'a raka'atin ada'an ma'muman mustaqbilan lil kiblati lillahi ta'ala Allahu akbar. Ah boleh ke tidak sah ke tidak jawabnya sah. <coughs> Tapi uh, <coughs> tak hasil sunat lah sebab kalau kita nak hasil sunat uh, nak nak hasil sunat tu kita qata'kan hamzah mana bagi ada bagi lillahi ta'ala Allah. Ha, lagi pula ha, sunat satu lagi nya jangan kita sambung dua tu. Usalli usalli fardhu zuhri hingga akhir lillahi ta'ala putus sekejap Kemudian ha, saya lainnya tarik nafas lain ha, jadi usalli sampai akhir lillahi ta'ala sekejap diam sekejap Allahu akbar. Ha, begitu. Ha, itu yang sunatnya nak begitu. Tapi kalau nak sambung dengan yang sebelum dengan benda yang sebelum boleh. Ha, usalli uh, sampai akhir lillahi ta'ala Allahu akbar. Ah ha, boleh. Katanya ya? kita katanya uh, kita niat di sekat makmum. Usalli fardhu zuhri arba'a raka'atin ma'muman ma'mumanillahu akbar ma'muman Allah jadi sama, ma'mu manillahu, ya ha, baca begitu. Seperti-seperti, kul wallahu allahu ahad, allahu samad. Kul huwa allahu ahad, allahu samad. Kul huwa allahu ahad, ahad, situ ada tanwin kan? Ahadun Qul huwallahu Allahu Ahadun, kalau kita tengok dalam Quran, dalam mishab, Ahadun aa, bagi dhammah, bertanwin aa, kemudian apabila kita nak sambung dengan Allah, dia baca Qul huwallahu, Allahu Qul Allahu Ahadunillahu samad, Ahaduni aa, jadi tanwin itu jadikan nun berbaris berbaris kasrah kul huwallahu ahadunillahu samad yang kata kul huwallahu ahadullahu samad itu salah ha, sebab tanwin tu ialah nun yang sakin kita mesti berbaris <kul> <allahu> ahadunillahu samad ya itu kalau kita nak sambung ha. <kul> ah <allahu> ahadunillahu samad ah ha, begitu maka sekiranya kalau kita niat tu kalau nak sambung tapi nak tahu nak nak bagi tahu cara nak sambung tetapi sunat jangan sambung <coughs> ha, sunat tu jangan sambung tapi nak bagi tahu kalau nak sambung kita kata begini makmuman ha, kita kita mengucap usalli sekadar makmuman saja makmuman tu ada tanwin di situ maka kita nak sambung dengan Allahu akbar ni kita kata makmumanillahu akbar ha, jadi hamzah tu jadi hamzah wasal itu tak sunat. <coughs> Itu makruh. Uh, artinya sambung lillahi ta'ala Allah jadi hamzah pada Allah tu jadi hamzah wasal. kalau kita baca begitu maka tak sunat kita buat begitu. Aa, tapi aa, yang sebut tadi nak tahu nak beritahu cara kalau kita sambung bunyinya bunyiannya begitu. Ma'mumanillahu akbar bukan kata suruh baca begitu sunat baca begitu. Sunatnya ma'muman berarti Allahu Akbar. Lillahi ta'ala berarti Allahu Akbar. Ha, tapi kalau sambungannya bunyi Ma'mu manillahi ta'a manillahu akbar ha, Begitu <coughs> ha, <coughs> ha, Itulah jadi maknanya sunatnya Jadikan Hamzah pada Allahu Sekarang itu ialah jadikan Hamzah itu Hamzah kotak. A, jangan dengan mananya, jangan kita sambung dengan perkataan yang sebelum padanya. A, kalau tanya, kalau sambung macam mana? A, sah juga. A, tak mengapa. A, <coughs> Tetapi yang eloknya, kita mulai di dia, dia Hamzah ni, Hamzah wasal ni, kalau kita mulai dengan dia, dia berbaris. Apabila berbaris tu maksud kata, mengqata'kan Hamzah. Jadikan Hamzah itu Hamzah kata uh, Jadi pendek katanya uh, Kalau susah nak ingat kata macam mana kata tu Pendek katanya kena sebut A ah. Allah tu macam mana pun bagi kita sebut Allah uh, Allah uh, Naknya begitu Itu maksud katanya uh, Maksud katanya Mekatakan Hamzah Jadi Hamzah Allah tu kena jadi A ah. uh, Allah Kena sebut begitu dan jangan kita sambung dengan benda dengan ucapan yang sebelum. Jadi kalau kita baca uli, put, baca usali, kita berhenti sekejap. Aa, <coughs> jadi maksudnya kalau kita baca usali, usali fardal zuhri, ingafi, lillahi ta'ala. Sekejap kita berhenti supaya jadi putus. Aa, macam jadi saktah, aa, putus. Akan Kemudian, Allahu Akbar. Aa, jadi maknanya yang makruhnya aa, bukan yang makruh yang khilaful aula setengah kata khilaful aula setengah katanya makruh yang makruhnya kita sambung aa, kita kata usalli fardhu zuhri rakaatin lillahi ta'ala Allah aa, itu pun makruh juga sebab tak putus aa, sebab sambungan walaupun hamzah tu dah qata' Walaupun Hamzah tu dah kotak tetapi tidak ad, uh, jadi bersambungan Lillahi ta'ala Allah uh, terus Lillahi ta'ala Allah uh, Jadi Lillahi ta'ala sambung terus dengan Allah Jadi macam satu ayat uh, Maka itu makruh juga uh, Kemudian kalau kita sambung serta wasalkan Hamzah Itu pun makruh, lilla, ha, uh, makruh juga Kita kata Lillahi ta'ala Allahu Akbar Itu pun makruh juga yang sunatnya jadikan hamzah qata' bariskan hamzah lain pula nya jangan sambung dengan yang sebelum jadi dua benda di situ ha, dua benda satunya qata'kan hamzah yang keduanya jangan sambung ha, tidak sambung jadi ha, kalau kita baca sebab belum pada kita nak takbiratul ihram tu banyak benda yang disunat tadi akhir-akhir <coughs> sekalinya sunat kita mengucap usalli jadi maknanya apabila kita baca usali itu usali fardhu zuhri sampai fi lillahi taala ha, sekejap. Ha, itu supaya jadi putus supaya tak jadi bersambungan. Ha, selepas pada berhenti sekejap sekada saktah ha, maka kita pun mulai Allahu ha, Allahu akbar. Ha, begitulah. Itu cara dia. <coughs> <coughs> Dan uh, munasabah satu lagi nya uh, kan kita sakin kendor, akbar sakin kendor, sukun kendor. Uh, sekiranya kalau dia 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 dia, dia bagi asalnya Allahu uh, Allahu akbaru akbaru itu asal dia asal baris dia nya akbaru maka kalau kita tak sakinkan ra itu adalah aa, apa kalau kita tak sakinkan ra itu adalah aa, khilaful aula nah ha, maknanya sunatnya kita sakinkan ra kita baca allahu akbar aa, begitu ra tu kita sakinkan tapi kalau siapa yang baca Allahu Akbar, ha, dia baca begitu. Ha, macam orang nak azan, Allahu Akbarullah, ha, Akbarullah, itu tak apalah dia nak sambung. Ha, kalau kita takbir, ratul iram, Allahu Akbar, ha, nak, nak macam orang azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha, maka itu ha, khilaful Allah. Ha, tak tak mengapalah kalau tanya sah ke tidak memang nasah tetapi khilaful aula ha, nak bagi dapat pada sunat ni kita sakinkan ra akbar ha, itu sunat lain pula ha, Begitulah gitulah <coughs> ha, <coughs> abi kemudian dia katanya yang ke-27 ah ha, yang ke-27 raf'ul yadaini ma'abtida'i takbiratil ihrami. <coughs> uh, yang ke-27 ialah <coughs> raf'ul yadaini mengakat ta dua tangan. Raf'u mengakat. Al-yadaini dua tangan, dua belah tangan, tangan kiri kanan. Ma'a serta ibtidai uh, serta mulai takbiratul ihram. Nah. Ha. Maknanya raf'ul yada ini mengakat dua tangan, dua belah tangan ma'a serta ibtidai mulai takbiratul ihram. Ha. jadi maksudnya di sini ha. <coughs> maksudnya di sini kita mulai takbiratul ihram. Ha, bagi faham dulu, kita mulai itu mana dia di mana boleh kata mulai takbiratul ihram? Mula sebut ah, Allah. Itu maksud kata mulai takbir ratul ihram. Ha, mulai sebut ah, Allah. Maka di sini dia katanya raf'ul yadaini mengangkat dua tangan serta mulai takbiratul ihram. Maksudnya kita mulai akad dua tangan beserta dengan mulai takbiratul ihram. Maksudnya kita mulai akad dua tangan. Kita mulai akad dua tangan uh, beserta dengan beserta dengan mulai takbiratul iram mulai ucapan takbiratul iram maknanya <coughs> maksudnya jangan kita buat macam ni ha, tapi ni cakap sunat-sunatlah jangan kita letak tangan begini dah siap-siap ha, letak tangan dah begini siap-siap Allah ha, itu itu tak kena dengan cara ha, jangan kita akak tangan mulut tak kata lagi ha, kita takat tangan duduk begini siap-siap Ha, kemudian ha, dah dah sampai begini kita pun Allahu Akbar ha, itu tak kena dengan cara jadi sertakan akan akak tangan dengan mulai akak tangan mulut pun mulai mengucap takbiratul ihram jadi maknanya kita berdiri betul maknanya tangan kita dekat paha ha, sekarang ni belum pada kita nak mulai takbiratul ihram ketika kita baca usalli tu tangan kita duduk di paha duduk betul dengan paha Ah ha, duduk kat bawah lah. Mudah katanya duduk kat bawah. Kemudian apabila kita mengucap Allah, a ah, tangan kita mulai naik. Ha, mulai naik. naik. Ha, jadi Allah ha, tu. Jadi maknanya bukan katanya ketika Allah tu tangan kita dah dah dah, dah sebelah tah itu tak kena dengan cara. Jadi ke, belum pada kita mulai a ah, tu tangan kita dah sebelah bawah lagi. Ha, kat sebelah bawah lagi apabila kita mulai A uh, tu barulah naik, uh, berserta mulai A, uh, mulai, mulai uh, Allah uh, tangan kita pun mulai uh, akat ke atas uh, begitu uh, jadi bersertanya uh, tu mana katanya, maksud katanya raf'un <tus> yadaini ma'a ibtidai takbiratul <tus> ihram uh, jadi mulai akat dua tangan itu berserta dengan mulai ucap takbiratul ihram. Itu yang yang kena caranya macam begitu. <tuh> masalah akak dua tangan masalah akak dua tangan ini ini sepatut kita faham ya akak dua tangan semata-mata akak dua tangan itu adalah satu sunat walaupun tidak berserta dengan mulai takbiratul ihram Contohnya kalau kita buat begini, kita dah akak tangan dah begini, ha, kemarin bawalah mulai Allahu Akbar. Jadi dah dapat fadilat, dah dapat sunat akak tangan. Tapi sunat serta saat itu tak dapat. Ha, itu dua, dua, dua benda di situ. Ha, dua, dua kali sunat. Jadi kalau kita bersertakan akak tangan serta dengan permulaan takbiratul iram, dua, dua kali sunat di situ. Ha, jadi kita tangan kita ada kat bawah ada kat bawah tangan kita ada kat bawah apabila kita mulai tang, mulai Allah tangan pun mulai bergerak naik ke atas maka di situ kita dapat dua pahala pahala satunya pahala angkat tangan angkat dua tangan pahala yang kedua ialah pahala berserta ha itu dua kali jadi maknanya kalau kita angkat tangan belum pada ucap takbiratul ihram maka itu dapat pahala akad tangan saja pahala berserta tak dapat nah ha, begitu nah ha, sebab tu dah kata tadi kalau kita dah tak tangannya begini ha, tak letak tangan dah begini ha, dah dah akad siap-siap ha kemudian kita baru Mulai takbiratul ihram maka di situ dapat pahala akad tangan saja pahala berserta akad tangan dengan takbiratul ihram tak dapat jadi pendek katanya benda lain-lain dua itu. Ha, bercerita tu satu sunat, akad tangan tu satu sunat. Jadi satu akad tangan serta bercerita jadi dua kali sunat kita dapatnya. Ha, begitu Nah, ha, jadi maksud di sini ialah berseritakan akad dua tangan dengan uh, berserita dengan mulai takbiratul iram. Jadi mulai takbiratul mulai ucapan takbiratul iram dan mulai akad tangan tu disertakan. Uh, itulah maksud dengan kata uh, raf'ul yadaini ma'abtida'i takbiratil ihrami habis uh, <tuh> di situ uh, kemudian uh, yang ke-28 dia katanya alla turfa'al yadani ila quddam ila quddami ila quddama raf'an 'inda takbiri Nah, kita akhir di situ dulu. Insyaallah kita sambung pada esok harinya ialah 28 Allah turfa'al yadani. Wallahu a'lam walhamdulillah rabbil alamin. Allahu minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya' wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahummaftah lana futuhal 'arifin wa nawwir qulubana min nurikal karim. واجعل عملنا خالصة لوجهك الكريم اللهم إنا نستودعك كما قرأنا